Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen Esensi. Malaysia jana potensi pelaburan berjumlah 82.6 bilion ringgit. Ia hasil 11 misi penggalakan pelaburan termasuk 6 lautan rasmi yang diketuai Perdana Menteri bagi tempoh Januari hingga September tahun ini. Menurut MITI, daripada jumlah itu 30.9 bilion ringgit nilai pelaburan telah diluluskan. 26.8 bilion ringgit dijangka di muktamad tahun ini dan 30.4 bilion ringgit pula dijangka di muktamad dalam tahun 2025 hingga 2027. Malaysia berada di kedudukan ke-29 senarai ekonomi paling bebas di dunia. Kedudukan itu melonjak berbanding tangga ke-43 tahun lalu berdasarkan Indeks Kebebasan Ekonomi Dunia Laporan Tahunan 2024 Center for Market Education, CME. Peringkatan itu menandakan lonjakan positif prestasi ekonomi negara yang didorong keuntungan dalam tiga bidang: saiz kerajaan, kebebasan berdagang di peringkat antarabangsa dan peraturan. Kerajaan memutuskan untuk bangunkan Pelan Perancangan Special Marine Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, ini bagi memacu pelaksanaan ekonomi biru dan tabir urus ke lautan negara. Pembangunan itu akan dapat meningkatkan potensi lautan negara. Malaysia tingkatkan kecerdasan buatan AI sebagai pemangkin kepada pertumbuhan mampan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadhilah Yusof berkata, AI bukan sahaja meningkatkan produktiviti, malah sebagai pemacu pertumbuhan lebih inklusif dan mampan merentas pelbagai industri dan sektor. Malaysia komited sepenuhnya untuk menjadi peneraju serantau dalam AI dan inovasi digital. Pelaksanaan RUU Keselamatan dalam Talian 2024 tidak akan kekang kebebasan bersuara. Sebaliknya bertujuan halang sebarang aktiviti jenayah di media sosial. Menteri Komunikasi tegaskan ini termasuk perangi perbuatan buli dalam talian, penipuan dan jenayah siber lain. Pavilion negeri yang sebelum ini jadi tarikan maha akan dibuka pada persidangan ASEAN yang dipengerusikan Malaysia tahun depan. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan memberitahu ia sebagai penghargaan kerajaan atas kejayaan maha yang diterajui kementerian itu. Susulan konflik di Lubnan, kerajaan telah bersedia dengan pelan evakuasi sekiranya PBB putuskan untuk keluarkan pasukan misi pengaman di negara itu termasuk pasukan Malbat 85011. Menteri Luar jelaskan Wisma Putra sentiasa pantau perkembangan terkini pasukan Malbat. Ribut dan hujan batu landa kemaman kira-kira 4.25 petang semalam. Ketua Polis Zairah memaklumkan seorang mangsa patah kaki kanan selepas dihempap bumbung ketika berlindung di bawah wakaf di pantai Teluk Motnik. Kejadian yang berlaku sekitar 15 minit itu menyebabkan banyak pokok tumbang dan beberapa infrastruktur awam rosak termasuk sekolah. 5 lelaki diberkas selepas disyaki rogol remaja perempuan berumur 15 tahun secara berkumpulan Isnin lalu. Timbalan Ketua Polis Perak memaklumkan kesemua suspek berusia antara 18 hingga 27 tahun ditangkap pada Selasa. Penahanan dibuat susulan laporan dibuat ibu mangsa. Semua suspek direman hingga Isnin depan. Juga di Perak, dua remaja perempuan berusia 14 tahun nyaris diculik dalam kejadian berasingan di Kampung Padang Gerik. Timbalan Ketua Polis Perak memberitahu pihaknya terima laporan kejadian babitkan lokasi sama pada waktu berbeza. Usaha kesan suspek giat dilakukan dan saksi diminta tampil untuk bantu siasatan. Seorang lelaki dipercayai dalang 22 kes pecah rumah di sekitar Alor Gajah dan Melaka Tengah ditahan. Timbalan Ketua Polis Melaka berkata, suspek yang berusia 24 tahun itu bergerak bersendirian sejak awal tahun ini. Wanita yang dikaitkan dengan kegiatan penipuan pelaburan emas ditahan. Pengarah JSJK Bukit Aman menyatakan wanita terbabit ditahan di lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang. Empat lagi individu lain yang disyaki ada kaitan dengan kegiatan penipuan terbabit turut ditahan di beberapa lokasi. Setakat ini, polis terima 69 laporan berkaitan kegiatan terbabit libatkan kerugian 48.5 juta ringgit. 7 wanita Vietnam disyaki jadi mangsa eksploitasi seks diselamatkan. Ia hasil operasi Jabatan Imigresen pada Isnin lalu yang bertujuan membantras pemerdagangan manusia. Operasi dilakukan di Klang Selangor. 7 wanita berkenaan masuk ke Malaysia melalui visa pelancong. Mereka dikurung dan dipukul jika enggan melayani pelanggan.
Imigresen Kelantan cekup 8 pendatang tanpa izin yang cuba bersembunyi di perkampungan orang asli di Lojing, Gua Musang. Timbalan Pengarah Imigresen Pengurusan Negeri memberitahu ops bersepadu Isnin lepas itu dijalankan hasil risikan dan kerjasama beberapa agensi berkaitan. 5,550 liter diesel dirampas KPDN Perak dalam serbuan di sebuah stor di Kampung Melayu Jenderata, Hutan Melintang. Pengarahnya berkata serbuan dibuat selepas pihaknya kesan pergerakan mencurigakan sebuah lori. Dua lelaki iaitu pemandu lori serta pemilik premis ditahan. Nilai keseluruhan rampasan dianggar lebih RM280,000. 22 ahli GISBH termasuk ketua pegawai eksekutifnya didakwa atas tuduhan menjadi ahli kumpulan jenayah terancang. Tiada pengakuan direkodkan. 23 Disember ini ditetapkan untuk sebutan semula kes bagi pemindahan prosiding ke Mahkamah Tinggi. Sementara itu, siasatan lanjut masih dijalankan terhadap lebih 30 lagi individu dikaitkan dengan GISBH. Mereka ditahan mengikut Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA. Saki bagi individu yang dikaitkan dengan GISBH juga sedang dikesan. Polis turut siasat dakwaan berhubung ada pihak mengintip rumah perlindungan kanak-kanak yang diselamatkan dalam UP Global. 55 kanak-kanak yang diselamatkan menerusi UP Global telah diserah kepada ahli keluarga terdekat yang layak. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat berkata penyerahan dilaksana berdasarkan lunas undang-undang dan melalui perintah mahkamah. Lebih 1,461 hektar sawah padi seliaan Lembaga Pertubuhan Peladang di Kedah rosak akibat banjir sejak pertengahan September lepas. Nilai anggaran kerosakan RM6.991 juta melibatkan 767 pesawah. KPKM turut luluskan peruntukan RM1.29 juta kepada 887 pesawah yang terjejas akibat kemarau di negeri itu. Bantuan menerusi tabung bencana tanaman padi melibatkan kawasan seluas 1,649 hektar. 200 keluarga komuniti nelayan di Pasir Gudang, Johor menerima bantuan bakul makanan sumbangan Yayasan Sultan Ibrahim Johor, YSIJ. Menerusi hantaran di Facebook yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim, sumbangan disampaikan oleh pengurus kanan YSIJ, Syahrizal Mat Kanafi, kepada pengerusi Persatuan Nelayan Kawasan Johor Selatan. Sejak tahun 2020, YSIJ sentiasa komited membantu golongan nelayan di seluruh Johor, terutama yang terjejas pendapatan akibat musim tengkujuh atau masalah kesihatan. Timbalan Perdana Menteri Dato' Dr. Ahmad Zahid Hamidi menghadiri mesyuarat menteri-menteri ASEAN mengenai pengurusan bencana ke-12 di Brunei Darussalam. Mesyuarat diadakan bermula 23 hingga 25 Oktober ini. Ia membincangkan perkembangan program bawah ASEAN Agreement on Disaster Management and Emergency Response 2021-2025 dan juga isu strategik terkini yang berkaitan. MCMC diminta lakukan ujian kelajuan internet di kawasan universiti awam seluruh negara. Menteri Komunikasi jelaskan kerjasama daripada Kementerian Pengajian Tinggi dijalin bertujuan permudah pelaksanaannya. Matlamatnya untuk tingkatkan capaian internet di universiti awam. Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya beri perhatian terhadap tiga perkara utama sempena mesyuarat Menteri-Menteri Kebudayaan dan Kesenian ASEAN AMCA ke-11 di Melaka yang membabitkan remaja, ekonomi kreatif dan digitalisasi. Tiga perkara itu sebagai jambatan budaya dalam memulihara dan memelihara seni budaya di rantau ASEAN. Peruntukan RM50 juta dalam Belanjawan 2025 pengiktirafan kerajaan yang dilihat mampu mendukung matlamat Pelan Strategik DBP 2021-2025. Justru Ketua Pengarahnya berkata, DBP berharap aktiviti bahasa dan kesusasteraan akan sentiasa segar serta menjadi wahana penting dalam mendidik masyarakat madani. Penduduk Pulau Pinang khususnya B40 boleh dapatkan kelengkapan dan pakaian dengan harga lebih murah pada program jualan Ihsan Ramah Madani PJIRM peringkat negeri. Menurut pengarah KPDN Negeri, program sempena Depa Bali itu berlangsung hingga 10 November depan. Program inisiatif KPDN dengan kerjasama pihak swasta bertempat di Pusat Beli Belah Bilion Seberang Jaya.
QPEX minta tuntutan untuk naikkan skim perkhidmatan kira-kira 300,000 pembantu tadbir yang didakwa tercicir daripada SSPA disegerakan. Presidennya berkata QPEX telah hantar memorandum mengenai perkara itu. Pihaknya minta agar skim pembantu tadbir ditingkatkan kepada grade 29 bawah SSM atau grade 5 bawah SSPA. TVET akan diperluas bagi memastikan tenaga kerja negara mampu mengendalikan teknologi AI dan robotik. Perdana Menteri memaklumkan kerajaan komited tangani kekurangan pekerja mahir melalui program latihan dan inisiatif peningkatan kemahiran. Perdana Menteri beri jaminan industri pembinaan kekal kompetitif dan mampan di sebalik jangkaan kenaikan harga tender. Langkah proaktif diambil dengan melaksana projek infrastruktur utama dan tingkatkan kerjasama awam swasta. Projek tersebut babitkan Sarawak Sabah Link Road Fasa 2, menaik taraf lebuh raya Pan Borneo dan pembangunan pusat data di Johor. 4,984 permohonan bagi skim galakan penggunaan motosikal elektrik atau Maricas telah diluluskan. Melalui rebat itu, subsidi diberikan secara rebat tunai sebanyak RM2,400 untuk pembelian motosikal dan RM200 sebulan selama 12 bulan untuk permohonan langgangan. Ia akan tamat pada 31 Disember ini. Jumlah kenderaan elektrifikasi XEV telah mencecah 33,319 unit setakat 30 September lalu. Menteri Miti berkata jumlah XEV tersebut mewakili kira-kira 5% daripada jumlah keseluruhan industri dalam tempoh sama. Berdasarkan prestasi itu, penggunaan kenderaan hibrid dan kenderaan elektrik hibrid pemalam dilihat masih relevan untuk capai sasaran ditetapkan kerajaan. Pelaksanaan cukai minimum global bermula 1 Januari penting bagi pastikan sistem percukaian negara selari standard antarabangsa yang adil dan saksama. MAIDA komited untuk pastikan pelaksanaannya tidak jejaskan pelaburan sedia ada. Seterusnya tingkatkan daya saing dalam menarik pelaburan berkualiti tinggi. MAIDA turut sokong cadangan gaji kebolehlaksanaan kredit cukai pelaburan strategik bawah belanjawan 2025. 5 maut dan 22 lagi cedera dalam serangan yang sasarkan kemudahan Turkish Aerospace Industries di Ankara, Turki pada Rabu. Pasukan keselamatan bomba dan paramedik dikerah ke lokasi. Dilaporkan kakitangan firma pertahanan itu diarahkan ke tempat pelindungan atas sebab keselamatan. Presiden Turki kutuk serangan ganas terbabit. Dalam pada itu, White House turut mengecam serangan di Ankara. Punca letupan dan identiti pelaku masih belum jelas dan tiada pihak mengaku bertanggungjawab. Pendakwa raya turut mengadakan siasatan berhubung insiden tersebut. Ribuan penduduk melarikan diri dari Beit Lahia selepas serangan tentera Israel di utara Gaza. Operasi tentera yang bermula 3 minggu lalu semakin meningkat selepas pembunuhan Ketua Hamas Yahya Al-Sinwar. Angka kematian di Gaza kini menghampiri 43,000 dan hampir 2.3 juta penduduk kehilangan tempat tinggal. Kempen vaksinasi polio di utara Gaza terpaksa ditangguhkan. WHO memberitahu ia susulan pengeboman oleh Israel dan perpindahan penduduk. Vaksinasi dilaksanakan selepas Gaza catat kes pertama polio dalam tempoh 25 tahun. Israel terus perhebat serangan terhadap infrastruktur kawasan pinggir selatan Beirut yang didakwa berkaitan dengan Hezbollah. Serangan itu memaksa sekurang-kurangnya 1.2 juta rakyat Lubnan meninggalkan rumah mereka. Menurut laporan kerajaan Lubnan, sekurang-kurangnya 63 orang terbunuh dalam tempoh 24 jam lalu. Pekerja di Lombong Logam, Chile membantah pemberhentian operasi yang diarahkan Mahkamah Alam Sekitar akibat kemungkinan pelanggaran. Perkara itu disebabkan kerana kerosakan alam sekitar yang tidak boleh diperbaiki. Susulan itu, pekerja menyekat transit trak antara Chile dan Bolivia. Bagaimanapun, sekatan itu berakhir selepas perjanjian dengan pihak berkuasa Bolivia berjaya dicapai. Sekian Kanta 744 dari Sungai ke Segara Palestin. Pasti Merdeka. Saya Nurul Zahira Razi. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.